cadangan agar menubuhkan cawangan parti politik di semua universiti awam bukan idea yang baik. Perdana Menteri Tun Dr. Mahathir Mohamad tidak bersetuju pindaan Akta Universiti dan Kolej Universiti 1971 AUKU yang dicadangkan oleh Menteri Pendidikan Dr. Mazli Malik. Beliau berkata demikian kepada media selepas menghadiri Anugerah Fellow Academy Sains Malaysia ASM di Ibu Negara. Cadangan pindaan AUKU bagi membolehkan cawangan parti politik ditubuhkan di Universiti Awam diutarakan Dr. Mazli di Dewan Rakyat. Langkah itu sejajar dengan had umur mengundi diturunkan daripada 21 tahun kepada 18 tahun.